Lesson number 2, sorry, excuse me, class 10. Kelas ke-10, Soleh English Junior Adventure Kids. Unit kedua ataupun lagu kedua fokus kepada 3 ekspresi sopan. Pelan expression iaitu I'm sorry, excuse me, it's okay. Dalam kelas ke-10, kita akan perkenalkan satu lagi permainan menggunakan kad-kad yang besar ni. Jadi ada 12 kad yang telah kami sediakan. Jadi gunakan kesemua 12 kad ini untuk permainan Animal Ladder. Jadi kalau ingat balik, dalam program SEAB, Soleh English Workshop for Teachers, kita mainkan permainan di mana saya letakkan kad di dinding, susun dalam bentuk piramid kan, 5, 4, 3, dan di belakang kad ada emoji, ada stiker, ada sticky notes, sama ada smiley ataupun frowny. Jadi kita mesti pilih kad yang betul. Dapat kad yang betul baru boleh naik ke level yang seterusnya. Dalam buku ini, Guide for Teachers, boleh ke halaman 14. Jadi di sini, excuse me Mr. Lion, permainannya ada dan telah diterangkan dalam bahasa Melayu lagi, jadi lebih mudah nak faham. Dan boleh tonton video untuk lebih faham bagaimana mahu bawa permainan ini ke kelas. Okay, now, which animal would you like? Pink. Cat. Okay, together, 1, 2, 3. Excuse me, Mr. Cat. How are you? Yes. How is Mr. Cat feeling? The cat is feeling Happy. Yes, alhamdulillah. So, yes, you are this level. Alright, 1, 2, 3. Excuse me, Mr. Rabbit. How are you? Sorry? Excuse me, Mr. Rabbit. How are you? Can you see the face? Iya, Bang. Rabbit, Mr. Rabbit is feeling? Sorry, Rabbit. It's okay. Jadi untuk permainan Animal Ladder kelas ke-10 tak perlu gunakan buku, just to play with the card, susunkan kad. Jadi mereka akan bergila-gila bertanya soalan dan soalannya mesti dimulakan dengan excuse me. Jadi kalau sebelum ini mungkin excuse me teacher, do you like penguin? Saya ingat lagi permainan action smaction yang dia kena pukul kad. Jadi kali ini kita beri nama pula semasa bermain Animal Ladder. Excuse me Mr. Penguin. Tapi tak perlu ada S dah. Kita jadikan dia nama Mr. Penguin. Excuse me Mr. Chicken. Excuse me Mr. Elephant. Kita nak tanya khabar. Excuse me Mr. Elephant, how are you? Excuse me Mr. Chicken, how are you? Mereka bertanya beramai-ramai. Jadi satu kumpulan pilih, kita nak tanya siapa. Dan nanti pusingkan kad ke belakang, tengok kalau dapat smiley, yes, alhamdulillah, boleh naik ke level yang seterusnya. Tapi kalau dapat frowny, semua orang akan cakap apa? Sorry, try again. Jadi itu adalah misi kelas ini, menggunakan excuse me, membiasakan cakap perkataan sorry dalam perbualan, insyaAllah. Excuse me, Mr. Penguin. How are you? Oh, please, Sekali tinggal.